Hari, tapi ada boleh yang dayan nih. Ini baru kok. Kira mau kan nih? Kesel lagi? Kesel? Nih mana? Nelungkan dulu. Ha, pura kira sih lah. Cara tala tuh nak gata? Tuh nanti ya? Nana. Tuh nanti ya? Ansiat desi. Ansiat desi. Cara tala tuh nak. Cara tala tuh nak. Fancy sih ya ini. Siapa denna? Kalau mau tadi bilang. Kalau ganda. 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 Kalau Ready? Minat teh kayak gini enak mangi di pasti enak manggan dari enak. Dikit ya. Panjang. Eh umpamanya Dubai lalu? Pola macam ni aja nuar elisa dah bulu. Nau melo lalu sah palu turu ikat ya. Bundi orang ni? Ah bundi orang bundi orang bundi kan dia. Dekatnya mata kalau bundi orang ni nak kulit kiri. Bundi mau. Desi ada. Bundi sa dasa der sama rug gae. Kidan ta sangi. Bundi dano. Eh bu bundi di gara-gara muda agne ya nami. Ona bundi ek nila wacen pradane kara utsavam kut nae. Bundi. Terakhir mesti itu memang ambil kasur memang mesti enggak. Kalau nu baru orang na siaran sahaja memang nu baru kan? Macam kau tulis dan siapa tu? Kau belum satu duit dah? Siapa? Ambil kasu, mana sah komar? Komar tu ya ni. Berada. Boleh nu terang kandung ganah ni. Bulgi yang lepas bang. Tak kali kita lagi. Desi mana desi ya? Desi mana desi ya? Juga kata dia.
වෙනස සැපද සැපයි ඇල්දින් පේනවා යටි අන්තොට කන්ද මෑතින් පේනවා තීරන්ත සංජීව එනි එන්නේනවා පොලේ ගිහිල්ලා end of the hill bye කියන්න bye ready ඉවරයි